sekolah menengah. Kita jumpa time sekolah menengah tu form 4, form 5. Basically sama kelas. Never really look at him lah, maksudnya he's a very quiet person in class. I pun actually very quiet. Saya Faris. Kawan-kawan panggil saya banyak nama lah. Nickname ada banyak. Kalau ikut dengan family, panggil saya Aish. Kalau dengan kawan-kawan sekolah menengah, panggil Deza. Ada juga yang kebetulan, kalau nak tahu, saya dengan Farah ada satu nickname yang sama lah. Saya rasa, saya tak tahulah dia ingat ke tak, tapi orang panggil kita Fafa lah. First time saya jumpa dengan Farhan ni masa form 4. Kita sama-sama kelas sekolah menengah. Saya seorang yang pendiam lah, kurang cakap. Dia pun sama. Masa tu saya rasa dia macam misterius sangat. Saya rasa dia jarang sangat lah cakap kita dalam kelas. Impression towards me totally change. Then kita orang bermessage and then call each other almost every night. Satu saya tengok dia, yang paling best sekali, saya tengok dia buat membebel. Memang banyak sangat cakap. Dia cakap kan, mulut dia kan, tot, macam machine gun. Zaman sekolah ke zaman umur 20 lebih pun fashion sense zero. Kalau boleh dia tak payahlah nak berubah apa-apa untuk saya ke apa ke. Dia just jadi macam diri dia sendiri. Saya lagi suka keadaan macam tu. Another yang I suka pasal dia ni, very good listener. Boleh sana tu dari segi macam I nak bimbing lah cakap apa pun dia terima je. Ya darling, ya whatever lah. Saya harap lepas ni kita boleh kekal lah sampai ke akhirat. Sebab bagi saya hubungan ni, saya bukannya suka-suka atas dunia je, tak ada. Kalau boleh kita sampai tua, sampai anak cucu. Faris, I love you so much. We're getting married, so I hope this is not the end and all goes well. Thank you. Jangan kena
nakal eh. Okey. Tapi tengoklah. Apa tapi? Nakal macam mana? Tak tentu. Eh, cepatlah. Ah, okey.